والفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان لنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. Allah. Maksudnya, sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang yang beriman akan jiwa mereka dan harta benda mereka dengan balasan bahawa mereka akan beroleh syurga. Disebabkan mereka berjuang pada jalan Allah, maka di antara mereka ada yang membunuh dan terbunuh. Balasan syurga yang demikian ialah sebagai janji yang benar yang ditetapkan oleh Allah di dalam kitab-kitab Taurat dan Injil serta Al-Quran. Dan siapakah lagi yang lebih menyempurnakan janjinya daripada Allah? Oleh itu bergembiralah dengan jualan yang kamu jalankan jual belinya itu. Dan ketahuilah bahawa jual beli yang seperti itu ialah kemenangan yang besar. Mereka itu ialah orang yang bertaubat, yang beribadah, yang memuji Allah, yang mengembara untuk menuntut ilmu dan mengembangkan Islam, yang rukuk, yang sujud, yang menyuruh berbuat kebaikan dan yang melarang daripada kejahatan, serta yang menjaga batas-batas hukum Allah, dan gembirakanlah orang-orang yang beriman yang bersifat demikian. Tidaklah dibenarkan bagi Nabi dan orang-orang yang beriman meminta ampun bagi orang-orang musyrik, sekalipun orang itu kaum kerabat sendiri, sesudah nyata bagi mereka bahawa orang-orang musyrik itu adalah ahli neraka. Dan bukanlah istighfar Nabi Ibrahim bagi bapanya dibuat melainkan kerana adanya janji yang dijanjikan kepadanya. Dan apabila ternyata kepada Nabi Ibrahim bahawa bapanya musuh bagi Allah, ia pun berlepas diri daripadanya. Sesungguhnya Nabi Ibrahim itu lembut hati lagi penyabar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunia wa din. Salatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Setelah pembahasan yang lalu dalam surat At-Taubah, Allah Subhanahu wa taala memperbahaskan tentang golongan kaum munafiqin membangun masjid, namun tujuan daripada pembangunan itu adalah untuk memecah belah umat Islam, untuk menjadi spy bagi pihak orang-orang musyrikin, dan dijadikan tempat untuk menimbulkan kekufuran. Oleh kerana itu tujuan daripada mereka kaum munafiqin yang mereka menutup niat-niatnya yang jahat tadi dengan bangunan masjid agar supaya dilihat satu perkara yang baik karena masjid tempat ibadah. Maka mereka pun meminta kepada baginda Rasulullah untuk merasmikan masjid tadi. Namun baginda Rasulullah ketika mendapat tahu kalau masjid itu dibina untuk 3 maksud tadi, maka baginda Rasulullah memerintahkan kepada kaum muslimin
untuk merobohkan masjid tadi, menghancurkan masjid tadi, dan dijadikan bekas tapak bangunan masjid yang sudah dirobohkan sebagai tempat pembuangan sampah. Ianya sebagai satu simbol niat yang busuk, niat yang jahat, niat yang keji, maka tiada ruang baginya kecuali kejahatan, kekejian dan juga perkara yang busuk, maka diletakkan sampah di tempat tersebut karena niatnya busuk, diletakkan perkara-perkara yang busuk. Sehingga terungkap daripada perbuatan mereka yang jahat atau yang busuk dalam hati, ditunjukkan, diterjemahkan dengan dijadikan tempat itu tempat pembuangan sampah, dan sampah di sini adalah tempat yang berbau busuk, sebagai mengungkapkan niat mereka yang busuk itu. Mereka kaum munafikin merasa menyesal, dan penyesalan mereka bukan menyesal ke atas perbuatan yang mereka sudah lakukan untuk menyebabkan mereka insaf, namun menyesal mereka karena tidak tercapai maksud mereka itu untuk memecah belah orang-orang mukmin. Mereka geram, sehingga digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, la yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. 110 dalam surat At-Taubah. Tetaplah menjadi bangunan yang mereka bangun itu, yakni masjid. Ya subhanallah, Allah pun tak namakan bangunannya kaum munafikin sebagai masjid. Dikatakan bangunan karena tak layak pun nak dinamakan masjid. La yazalu bunyanuhum, bangunan yang mereka bangun itu dan dirobohkan, ribatan, yakni mereka dalam keadaan menyesal, yakni geram, fi qulubihim, dalam hati mereka, illa an taqatta'a qulubuhum, sehingga penyesalan dan geram serta marahnya mereka ini akan dibawa oleh mereka sehingga terputus-putusnya hati mereka. Taqatta'a, terpotong-potong hati. Macam mana hati boleh terpotong? Menunjukkan bagaimana geramnya mereka, yang geram itu tidak dapat hilang daripada diri mereka sendiri, melainkan dengan kematian, yakni berpanjangan mereka punya penyesalan karena tidak tercapai apa yang mereka inginkan. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka melakukan tipu muslihat, Allah kembalikan tipu muslihat itu kepada diri mereka sendiri. Wallahu alimun hakim, dan Allah maha mengetahui, lagi maha bijaksana. Demikian kerana daripada kaum munafikin dalam ketika membangun masjid. Setelah diceritakan golongan kaum munafikin, Allah menceritakan orang-orang mukminin yang sungguh-sungguh dalam imannya. Katanya, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah telah membeli daripada orang-orang beriman nyawa-nyawa mereka, harta-harta mereka. Dengan apa Allah membelinya? Bi anna lahumul jannah, dengan dibeli dengan syurga. Yani pembelian itu transaksi jual beli dengan syurga. Ya Allah, macam mana Allah Subhanahu wa taala membeli nyawa manusia, harta manusia, sementara yang memberi nyawa kepada manusia adalah Allah, yang memberikan harta kepada manusia juga Allah. Al-mal malullah. Harta miliknya Allah, dunia miliknya Allah, emas miliknya Allah, tembaga miliknya Allah, intan permata miliknya Allah, kekayaan yang tersimpan dalam lautan miliknya Allah, minyak pun juga miliknya Allah, petroleum miliknya Allah Subhanahu wa taala. Mana ada yang manusia punya? Tak ada manusia mengambil manfaat daripada ciptaannya Allah Subhanahu wa taala, yang kalau tak disediakan oleh Allah di atas muka bumi ini, tak ada apa yang boleh dimiliki oleh manusia. Faham dom? Oleh hadza, kalau kita melihat bagaimana manusia pada awal ciptaannya
yang hidup di pedalaman tak mengambil manfaat apa-apa daripada kekayaan yang tersimpan di atas muka bumi, ya hidupnya ala kadarnya macam tu. Idan pada mana pakaian ini, daripada mana kereta yang kita drive dengan berbagai macam jenama pada kereta. Duit siapa yang apa itu yang digunakan untuk membeli. Hada semua milkullah, miliknya Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah Subhanahu wa taala menyerahkan rezeki, memberikan rezeki kepada hamba-hambanya, maka rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dinisbahkan itu milik hamba tersebut karena hamba itu berhak untuk menggunakan rezeki yang diberi oleh Allah. Oleh kerana hamba tadi yang diberi rezeki oleh Allah memiliki hak untuk menggunakan duit tersebut, harta tersebut, walaupun pemberian daripada Allah, namun karena haknya yang mutlak boleh menggunakan harta itu, seakan-akan dialah yang punya harta tersebut. Nyawa ini yang ada di dalam badan ini, yang kita gunakan badan ini untuk apa saja yang kita sukai, dan kita tentunya akan mengelak daripada hal-hal yang membahayakan dan boleh mengancam nyawa kita. Oleh kerana nyawa ini ada dalam tubuh badan kita dan kita ada hurriyatut tasarruf, yakni kebebasan untuk menjaga badan kita, nyawa kita, maka dalam hal ini seakan-akan nyawa ini adalah milik kita. Tapi itu adalah relatif, yakni subjektif, bukan secara hakikat, walaupun hakikatnya sebagaimana saya katakan adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Namun ketika Allah memberikan amanah harta dan juga badan ini kepada manusia seakan-akan memilikinya, maka Allah Subhanahu wa taala menggunakan kinayah untuk membeli, seakan-akan ini kamu punya, aku beli daripada engkau. Ya Allah, Allah membeli daripada siapa? Allah membeli daripada pemberian yang Allah beri kepada manusia. Manusia tak ada pilih apa-apa. Adakah manusia ada hak untuk menolak pembelian daripada Allah? Bukan awak punya, nak tolak macam mana? Awak tak jual pun diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, dia punya Subhanahu wa taala. Namun di sini kalau kita melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia kebebasan atau hak mutlak untuk dapat menggunakan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah pun ketika ingin mengambil balik atau ingin meminta kepada hambanya, maka menggunakan kinayah, seakan-akan membeli, kadang-kadang pun juga menggunakan kalimat hutang. Man dalladhi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira wallahu yaqbidu wa yabsut. Barang siapa yang menghutangkan kepada Allah dengan hutangan yang baik, maka akan dilipat gandakan pulangannya oleh Allah dengan berlipat kali ganda. Subhanallah. Man dalladhi yaqridullaha qardan hasanan. Siapa yang menghutangkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Macam mana Allah nak berhutang? Bukankah segala-galanya miliknya Allah Subhanahu wa taala? Ya, supaya manusia tahu kalau manusia itu diambil apa yang menjadi hak orang, dia tak punya apa yang ada padanya karena itu dilihat hak orang. Tapi kalau dikatakan Allah akan beli, bermakna dia akan dapat. Kalau Allah meminta hutang untuk dibayar, bermakna akan ada pulangan. Bermakna manusia ketika itu walaupun sedar dirinya miliknya Allah, walaupun sedar hartanya itu miliknya Allah, ketika dikatakan ada jual beli, dia akan dapat sesuatu pemberian. Kalau dikatakan Allah meminta hutang, dia akan mendapatkan pulangan. Dengan begitu manusia bila menyerahkan apa yang dibeli oleh Allah atau apa yang diminta hutang oleh Allah, dia yakin akan ada pulangannya. Walaupun kalau tak ada pulangannya pun juga hadiah Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang boleh menghalang Allah untuk mengambil balik apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun oleh kerana Allah ingin memberi pulangan dan balasan, maka digunakanlah kinayah-kinayah atau simbolik di dalam firman-Nya. Sesungguhnya Allah membeli kepada orang-orang beriman. Apa yang dibeli? Anfusahum, nyawa mereka. Wa amwalahum, dan harta mereka. Bi anna lahum al-jannah, yaitu dengan syurga.
Diriwayatkan ayat ini ketika turun adalah menceritakan bagaimana kaum Ansar ketika berbaiat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Bai'atul Aqabah. Baiat ini ada beberapa bahagian. Ada Bai'atul Aqabatul Ula, Bai'ah Aqabah yang pertama, Bai'ah Aqabah yang kedua. Ketika baginda Rasulullah mengambil baiat daripada kaum Ansar untuk beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Abdullah ibn Rawaha, Abdullah bin Rawaha meriwayatkan, ya Rasulullah, ishtarit li rabbik wa li nafsik ma syi'ta. Abdullah bin Rawaha mengatakan, wahai Rasulullah, berikanlah kepada kami syarat untuk Tuhanmu dan untuk dirimu sesuka engkau, yang mana syarat itu kami akan penuhi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashtaritu li Rabbi azza wa jalla an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a wa ashtarita li nafsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa amwalakum. Aku ambil syarat daripada kamu untuk menyembah kepada Allah dan tidak menyekutukannya. Dan ini untuk Allah. Yang untuk diriku, aku mahu kamu bela jaga aku, lindungi aku seperti mana kamu melindungi dirimu sendiri dan harta-harta kamu. Ini untuk Allah dan ini untuk aku. Ini kata baginda Rasulullah. Lalu mereka bertanya kepada baginda Rasulullah, fa idza fa'alna dzalika fama lana? Kalau kami penuhi syarat itu, yang hak Allah kami penuhi, hak engkau pun kami penuhi, apa yang kami dapat? Ya, haknya sudah dipenuhi. Yang hak kami apa? Nabi menjawab, al-jannah, syurga. Tak ada dijanjikan, ya nanti kalau kau bela aku dan ini agama berjaya, nanti engkau aku bagi jawatan. Dekat mana bila nanti dapat menawan Rom atau Parsi, aku letak engkau di wilayah ini sebagai gubernur, wala di sini sebagai satu masjid. Tak ada janji jawatan apa-apa di dunia. Apa balasannya? Bi anna lahum al-jannah, syurga, khalas. Kata Abdullah bin Rawaha, rabbihal bai'u la nagilu wa nastagil. Oh, ini satu perjanjian jual beli yang paling menguntungkan. Kita tak akan ingkar dengan perjanjian ini. Wallahi mereka yang sudah berjanji sekarang, Abdullah bin Rawaha, mereka yang ada berapa orang, 70 orang yang hadir dalam Bai'atul Aqabah masa itu, wallahi fil jannah sekarang. Wallahi fil jannah, sudah memenuhi hak Nabi, hak Allah dan hak Rasulnya, maka bagi hak mereka yang akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Mekah sebelum berhijrah ke Madinah. Lalu ada seseorang ketua kabilah memerhati Nabi ketika berdakwah. Ketua kabilah ini melihat bagaimana cara Nabi menyampaikan bahasanya, kata-katanya, isi kandungan ayat yang dibaca. Kata ketua kabilah ini, dia mengatakan ini orang luar biasa. Ini orang luar biasa, maknanya bukan sembarang orang. Baik aku datang kepada dia dan aku tanya kepadanya, maka dihampiri, ditanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, engkau ajak kami untuk beriman bersama dengan engkau. Kalau kami bela engkau, berjuang bersama dengan engkau, dan sampai engkau berjaya dan agama ini tersebar, apa yang kami dapat? Kata baginda Rasulullah, syurga. Kata orang itu mengatakan, engkau mahu kami korbankan diri kami, nyawa kami, bangsa kami, semua kami korbankan. Hanya untuk kau janjikan kami dapat syurga? Yang ini nak apa dia? Nak jawatan. Allah dikasih syurga minta jawatan di dunia. Pelik manusia ini dengan akal fikiran, sepatutnya waras dengan akal fikirannya. Diberi akhirat, nak dunia. Ya, dapat dunia akhirat, okey lah. Orang itu tak nak tolong Nabi SAW.
Kau pikir aku nak serahkan nyawa semua, kemudian kau hanya bagi janji kepada aku dapatkan syurga? Kata baginda Rasulullah, kalau begitu aku tak perlu dengan apa-apa janji yang lain. Ya, ini tak ada janji apa. Janji yang aku boleh beri, syurga. Faham, Tom? Orang yang hatinya terpaut dengan iman akan melihat syurga itu dekat. Orang yang terpaut hatinya dengan iman, dia tak akan pandang dengan dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan di dunia ini penuh dengan tipu muslihat. Faham, Tom? Hada jual beli yang terjadi antara Allah dengan hamba-hambanya. Apa yang diminta dengan jual beli ini? Yani kalau sudah menjual nyawanya, hartanya untuk Allah, dan Allah membelinya dengan syurga. Untuk apa harta dan nyawa itu dijual kepada Allah? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna wa yuqtalun. Mereka yuqatiluna. Yuqatilun dalam bahasa Arab daripada kedua belah pihak, dia berperang, dia orang berperang ini macam-macam ya. Ada orang berperang memulai memerangi tempat atau negeri orang lain secara kejam, macam penjajah-penjajah yang buat. Negeri orang aman, okey semua. Dia datang pula, dia serang, dia dia perangi negeri yang sudah aman. Ditindas, mesti ikut mereka punya budaya, mesti ikut mereka punya cakap, mesti ikut mereka punya keputusan. Negeri ini kau punya nenek moyang kau punya. Negeri aman, kenapa dijajah? Ya, biar maju dalam teknologi, biar negeri awak maju. Negeri orang ikut dia punya negeri yang Allah dah tempatkan di situ. Nak hantarkan teknologi, hantarkan tanpa menjajah negeri orang, tanpa membunuh kepada orang. Yuqatiluna artinya memerangi kelompok yang memerangi, berperang kepada kelompok yang memerangi. Yani dimulai peperangan tu baru kita tindak balas. Perumpamaannya itu macam mana? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, ular itu bila dia akan keluarkan dia punya racun kalau dirinya merasa terancam. Tapi kalau ular tu lalu di satu kawasan, kita lalu di kawasan lain, dia jalan kita pun tahu itu bahaya. Tapi karena masing-masing jauh, tak kacau yang lain, okeylah dia selamat, kita pun selamat. Dalam berperang itu yang dimaksudkan di sini, ketika ada pihak yang memulai memerangi atau merancang untuk memerangi yang boleh menjadi ancaman, disitulah kita memerangi. Umpama ular tadi ketika terancam, dia akan keluarkan dia punya racun untuk menyerang. Bila dia akan berbuat demikian? Kalau merasa terancam. Jadi ada orang yang mula dulu. Yuqatilun, mereka memerangi orang yang memerangi. Yani kaum mukminin memerangi orang yang memerangi kepada kaum mukminin. Fi sabilillah, peperangan itu jalan Allah, fayaktuluna wa yuqtalun. Sehingga dalam peperangan itu emma berjaya untuk meraih kemenangan atau mati syahid. Wa'dan alaihi haqqan fit Taurati wal Injil. Demikian janji itu kepada mereka yang berjihad di jalan Allah dengan harta dan juga nyawa mereka. Balasan itu dengan syurga juga termaktub dalam kitab Taurat dan Injil. Bermakna jihad itu bukan hanya dalam Islam. Dalam Taurat dan Injil pun juga ada jihad. Alam tara ilal mala', tidakkah kamu tengok kepada al-mala' min Bani Israel min ba'di Musa? Idh qalu linabiyyin lahum mub'ah, idh qalu linabiyyin, ketika mereka Bani Israel berkata kepada nabi mereka. Apa katanya mengatakan kepada nabi mereka? Coba minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya mewajibkan kepada kita untuk berperang. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw.
ketika Allah wajibkan kepada mereka berperang, mereka mau cabut lari. Yang minta diwajibkan perang, yang minta supaya diwajibkan perang mereka, Allah beri, penuhi permintaan mereka kewajiban berjihad, mereka pun cabut lari. La ilaha illallah. Hada yang berlaku kepada Bani Israel. Kewajiban perang pun ada juga di zaman Bani Jihad itu. Zaman-zaman dalam kitab Taurat dan juga dalam kitab Injil juga. Wa man awfa bi'ahdihi minallah. Siapa yang lebih tepat dalam memenuhi janjinya lebih daripada Allah. Ya, ini soalan ini bukan soalan ingin tahu jawabannya, ingin nak bagi tahu Allah ni tak ada yang lebih lagi daripada Allah untuk memenuhi janji. Wa man awfa bi ahdihi minallah. Ya Allah. Nah. Datang seorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah menerima harta rampasan perang, hadiah. Maka dia bawa harta rampasan perang itu kepada baginda Rasulullah. Ya Rasulullah, ma hadza? Wah Rasulullah, ini apa ini? Ini adalah harta rampasan perang yang menjadi hak kamu. Kata dia, aku berperang bukan untuk dapatkan harta rampasan perang. Kata Nabi, engkau berperang untuk apa? Aku berperang agar supaya ada anak panah yang kena kepada leher aku dan aku mati syahid. Sambil dia pegang lehernya macam ni. Nabi bersabda, in tasdugillah yasdukka. Kalau kau betul cakap kepada Allah, yakni untuk mendapatkan syahadah, Allah akan penuhi seperti mana kau minta. Yakni apa yang kita ucap kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah juga yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tak akan melepaskan atau mengabaikan janjinya kepada orang yang menuntut sesuatu daripada Allah melalui mentaati perintahnya. Itu hamba ikut dalam peperangan yang akan datang, ya subhanallah, syahid dalam peperangan, syahidnya itu kena panah tepat pada leher yang dia pegang ketika dia bercakap dengan baginda Rasulullah. Dipenuhi sesuai dengan apa yang ia minta. Macam tu juga janji Allah kepada hambanya. Hanya janji Allah ini akan terpenuhi bila hamba itu memenuhi apa yang ia janjikan dan dia ucapkan atau dia yang ia harapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Oleh hada kata salah seorang arifin, katanya, kalau kamu ingin tahu di manakah kedudukan kamu itu di sisi Allah, coba tengok di manakah kedudukan Allah pada kamu. Kita nak tahu kita ni disayang tak oleh Allah. Tengok diri kita. Kita sayang tak kepada Allah? Aku punya doa ini dikabulkan atau tidak? Agaknya saat kita berdoa, kita yakin tak doa kita dikabulkan? Bukankah Allah berfirman dalam hadits qudsi, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bima sya. Saya akan berada pada prasangka hambaku. Ya Allah, subhanallah, dikasih full. Terpulang kepada engkau nak punya prasangka apa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Bila prasangka tak sedap, tak baik, prasangkanya negatif kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kau dapat apa yang kau punya prasangka? Siapa suruh punya prasangka tak baik kepada Allah Subhanahu wa taala? Oleh hadza, husnul dhanni ini kunci kebahagiaan bagi seseorang, baik sangka kepada Allah ni. Bukankah dalam hadis jangan ada orang meninggal dunia saat najak kecuali dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Yakni nazak baik sangka kepada Allah, Allah akan bagi dia punya apa yang dia sangkakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku banyak dosa, aku banyak. Bila dia dalam keadaan nazak, yang ingat dosanya, yang ingat maksiatnya, yang ingat dia punya dia punya mungkarnya, ini Allah tak ampunkan aku terlalu banyak dosa, dia punya prasangka Allah tak ampunkan, tak dapat ampun juga. Siapa suruh dia punya prasangka tak baik kepada Allah? Tapi dia punya prasangka, apalah aku punya dosa nak dibandingkan dengan rahmatnya Allah. Aku yakin rahmat Allah lebih luas berbandingkan dosa aku, berbandingkan salah silap aku. Dia sungguh-sungguh dia kata begitu, insya Allah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna
Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a. Allah mengampunkan dosa semuanya. Jami'a, semua. Khalas. Jangan pakai matematik. Kalau ada Allah semua, kata semua diampunkan, akan diampunkan. Fahim dom? Walihada waman awfa bi'ahdihi minallah. Siapa yang lebih cukup untuk memberikan apa yang dijanjikan melebihi daripada Allah. Fastabshiru bibai'ikumul ladzi bay'atum bih. Maka hendaklah kamu bergembira dengan jual beli yang kamu dah lakukan antara kamu dengan Allah. Lihada gal salah seorang sahabat Nabi dalam peperangan, Nabi bersabda, katanya siapa yang maju dalam peperangan ini lalu gugur dalam peperangan ini dalam keadaan maju dan tidak lari, maka dia akan mendapatkan syurga. Maka kata seorang sahabat tengah memegang korma dan korma sedang dikunyah di mulutnya. Katanya, yakni antara aku dengan syurga ini hanya tinggal jumpa dengan musuh-musuh tuh. Yakni antara aku dengan syurga, musuh tuh depan aku. Dia letak kormanya, yang di mulutnya pun letakkan juga, dia maju ke hadapan sampai gugur. Yakni kata Syekh Muhammad Abdul Sya'rawi, dia kata, tak mau lambat nak pergi syurga sehingga korma pun tak habis dimakan. Tergesa-gesa nak pergi syurga. Syurga di mana masa itu? Ya, iman ini, iman ini punya keajaiban yang tak boleh dinilai oleh akal. Faham dong? Walihada kata Anas bin Nadhr dalam peperangan Uhud, Anas bin Nadhr dia lagi tengah dengan pedangnya maju ke hadapan berselisih dengan Sa'ad bin Mu'adz. Kata Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, kau nak ke mana wahai Anas? Ini dalam keadaan kacau bilau. Katanya, aku dapat menghidu bau syurga di belakang gunung Uhud. Allah, ada bau syurga di belakang gunung Uhud. Faham dong? Orang-orang yang sungguh-sungguh ni yang akan dapat apa yang mereka sikapkan diri mereka sungguh-sungguh itu kepada Allah. Walihada bila kita minta sungguh-sungguh. Bila mana kita beramal sungguh-sungguh. Bila berjanji sungguh-sungguh. Wahakadha Allah akan menyikapinya sesuai dengan kita punya sikap. Wadzalika huwal fawzul azim. Yang demikian itu sikap. Yang demikian itu adalah kejayaan yang agung. Taibun disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang golongan orang-orang yang memiliki sifat-sifat yang mulia. Di antaranya at-taibun, orang-orang yang bertaubat. Al-abidun, orang-orang yang ahli ibadah. Al-hamidun, orang-orang yang suka memuji kepada Allah dalam keadaan senang, dalam keadaan sukar, dalam keadaan nikmat, dalam keadaan musibah, dalam keadaan COVID, dalam keadaan tidak COVID, dalam keadaan lockdown, tak dalam keadaan lockdown. Alhamdulillah. Puji Allah Subhanahu wa taala, puji Allah Subhanahu wa taala. La lockdown, wala lockdown 2 kali, wala lockdown 3 kali. Jangan sampai kita lupa puji Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Puji Allah dalam segala keadaan. Walihada nanti akan dibangkitkan di akhirat nanti golongan al-hammadun, orang khas spesial. Siapa dia? Al-hammadun. Siapa al-hammadun? Orang yang selalu puji Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan senang, dalam keadaan sukar. Dapat nikmat, alhamdulillah. Diduga oleh Allah, alhamdulillah. Apa yang ada pada hamba ini? Apa pilihan yang ada? Yang boleh berusaha, tapi dia tak boleh pilih apa yang Allah dah tentukan. Nak berlaku, berlaku. Wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Apa saja yang mereka lakukan, yang kecil yang besar sudah termaktub dah semua. Tercatat semuanya. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Kulla syai'in, segala sesuatu, apa saja. Khalaqnahu, kami ciptakan biqadar. Ada kadarnya. Ini COVID, ada kadar juga. Kita hanya tak tahu. Apa sebabnya? Kita bukan Tuhan. Kita hamba yang diduga untuk menyikapi apa yang diketahui oleh Tuhan.
Kita hanya hamba yang diduga oleh Allah sejauh mana berserah kepada apa yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Balik pada Allah, merintih pada Allah, kembali kepada Allah, ketuk pintunya Allah Subhanahu wa taala. Nah, at-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. As-saihun, orang-orang yang berpuasa. Orang kalau ketuk pintu orang itu lama-lama juga dibuka. Pintunya Allah ini tak ditutup untuk diketuk. Kita hanya perlu perlu berdiri di hadapan pintunya Allah. Ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil ma'ruf wan nahun 'anil munkar. Orang-orang as-saihun yang berpuasa. Ar-raki'un yang ruku', as-sajidun yang sujud, yakni yang salat. Al-amiruna bil ma'ruf, yakni orang-orang yang mengajak kebaikan, wan nahuna 'anil munkar, yang mencegah kemungkaran, wal hafizuna li hududillah, dan orang-orang yang menjaga hukum hakam Allah, batasan-batasan, larangan-larangan Allah untuk dihindari. Wa basyiril mu'minin, sampaikan kabar gembira bagi orang beriman. Nak Covid ini diangkat, kita kena mesti taubat, kita kena mesti banyak beribadah, karena kita memuji kepada Allah, kita kena melakukan amal ibadah termasuk berpuasa, banyak sholat, banyak merintih, banyak mengadu, tinggalkan. Mengadu kepada Allah lah. Tinggalkan yang mungkar, lakukan yang baik. Jaga batasan-batasannya dilarang oleh Allah untuk tidak kita melepasinya. Wabasyiril mu'minin, sampaikan kabar gembira. Kita nak kabar gembira kan daripada Allah Subhanahu wa taala, Covid ini segera diangkat. Ya, ibadah jangan tinggal. Tak boleh sholat di masjid, sholat di rumah. Faham dong? Siapa yang tak mau pergi ke masjid? Siapa yang tak mau mengimarahkan masjid? Semua kita nak. Faham dong? Berhadapan dengan keadaan-keadaan yang kita tidak mampu untuk mengimarahkan masjid, imarahkan kita punya rumah, imarahkan kita punya masa. Apa tujuan kita pergi ke masjid? Untuk sholat. Jadikan rumah kita macam masjid. Apa tujuan kita pergi ke masjid bermunajat? Jadi ke rumah kita tempat untuk kita memunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma kana lin nabi wal ladzina amanu an yastaghfiru, insyaallah ini bab kita akan teruskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Wallahu taala alam bissawab. Indra. Kitab Riyadhus Shalihin, bab tentang doa bacaan menjelang tidur, muka surat 203. Bab tentang doa bacaan menjelang tidur, muka surat 203. Qala Allah Ta'ala, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الآيات. Maksudnya Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi serta silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk dan dalam keadaan berbaring, serta mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Wa an Hudzaifah wa Abi Dzarr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi qala Bismika Allahumma ahya wa amut, rawahul Bukhari. Maksudnya, dari Hudzaifah dan Abu Dzarr radhiyallahu anhu bahwasanya bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak tidur, beliau bersabda, Bismikallahumma ahya wa amut, dengan namamu wahai Allah saya hidup dan saya mati, riwayat Bukhari. Wa an Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu wa li Fatimah radhiyallahu anhuma إذا أويتما إلى فراشكما أو إذا أخذتما مضاجعكما فكبرا 33 وسبحا 33
ثلاثين ثلاثين وأحمدا ثلاثا وثلاثين وأحمدا ثلاثا وأحمدا ثلاثا وثلاثين وفي رواية التسبيح 34 وفي رواية التكبير 34 رواه البخاري ومسلم. Dari Ali radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya dan kepada Fatimah radhiyallahu anhuma, apabila kamu hendak tidur atau kamu sudah berada di tempat tidur, maka bacalah takbir 33 kali, bacalah tasbih 33 kali dan bacalah tahmid 33 kali. Dalam riwayat lain dikatakan tasbih 34 kali. Dalam riwayat lain dikatakan takbir 34 kali. Riwayat Bukhari dan Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ahadakum ila firashihi falyanfud firashahu bidakhilati idharih fa innahu la yadri ma khalafahu alayhi thumma yaqulu bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsaktu nafsi farhamha wa in arsaltuha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadakas salihin. Rawahu Bukhari dan Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila salah seorang di antara kamu sekalian mendatangi tempat tidurnya, maka hendaklah ia menyapu tempat tidurnya dengan ujung kainnya kerana ia tidak tahu apa yang akan terjadi nantinya. Kemudian hendaklah ia membaca Bismikallahumma wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadakas salihin. Dengan namamu wahai Tuhanku, saya meletakkan pinggang saya dan dengan namamu saya mengangkatkannya. Bila engkau menahan jiwa saya, maka kasihanilah ia, dan bila engkau melepaskannya maka perihalah ia sebagaimana engkau memelihara hamba-hambamu yang soleh. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ada beberapa adab adab tidur. Setelah sebelumnya diperbahaskan tentang zikir pagi dan petang sebagaimana saya bahaskan pada minggu yang lalu. Dimulakan oleh Imam An-Nawawi seperti kebiasaannya setiap tajuk yang ada yang ada kaitan dengan atau yang ada dalil daripada Al-Quran, maka Imam An-Nawawi akan menyebutkan dalil Qurannya terlebih dahulu. Saat menyebutkan tentang adab tidur, dimulakan dengan surat Ali Imran, yaitu ayat yang ketika turun kepada baginda Rasulullah tidak lagi ditinggalkan oleh baginda Rasulullah untuk dibaca. Setiap kali bangun tidur akan baca ayat ini. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adzaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar, sampai ayat terakhir daripada akhir surat Ali Imran, ada 10 ayat lebih kurang. Ini yang biasa dibaca oleh Nabi ketika bangkit daripada tidur. Kaitan tajuk ini dengan ayat adalah sebutan pada firman Allah, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi, pertukaran siang dan malam, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang berakal. Siapakah mereka? Mereka mengingati Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Inilah perbezaan yang ada antara orang beriman dengan orang yang lain. Supaya orang beriman akan menjadikan setiap tindakannya ada penjelasan dengan dasar imannya dia kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk pada makan, termasuk pada berpakaian, termasuk ketika tidur. Tentunya ada perbezaan antara manusia dengan binatang ketika makan.
apa tujuannya ketika makan? Bagi orang beriman, makan untuk menikmati nikmat Allah, mendapatkan kekuatan, dan untuk beribadah dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah hasil daripada makan yang mengandung energi. Oleh sebab itu dilarang makan makanan yang haram, makan makanan yang memudaratkan. Ini ketika makan, minum pun juga begitu. Ketika berpakaian, apa tujuannya orang berpakaian? Tujuan orang berpakaian adalah menikmati nikmat Allah, yaitu pakaian, dan juga untuk menutup kita punya aurat, dan untuk supaya kita nampak indah, karena Allah itu indah, suka kepada yang indah. Jadi ada sebab kenapa kita berpakaian, bukan semata-mata orang berpakaian, kita berpakaian. Faham dom. Demikian juga ketika hendak tidur, orang mungkin tidur ya dah karena letih tidur. Ada orang tidur pun tak berfikir apapun. Tapi bagi orang beriman ketika hendak tidur dia bertafakkur. Watafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adzaban nar. Berdirinya ada berjalannya mengingati Allah, berdirinya ingat Allah, duduknya ingat Allah, berbaringnya pun juga ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu ketika hendak berbaring jangan terus tidur. Zikir dulu, ingat Allah dulu. Yang beri Anda tidur itu adalah Allah, yang bangkitkan dan kembali energi segar adalah Allah. Macam mana yang beri tidak diingati? Sementara kita tidur itu untuk mendapatkan energi balik, mendapatkan rehat, mendapatkan keselesaan, ketenangan. Yang ketenangannya dicari, keselesaannya dicari, nikmatnya dicari, energinya dicari. Yang bagi tak diingat. Yang memberikan tak dicari. Macam mana? Walihada diingatkan bila orang hendak tidur baca Bismikallahumma ahya wa amut. Atau pesanan baginda Rasulullah kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah dan putrinya Sayyidah Fatimah Az-Zahra alaihissalam. Katanya kalau kamu berdua hendak tidur maka baca takbir 33, tasbih 33, tahmid 33. Dalam riwayat yang lain tasbih 34. Dalam riwayat yang lain takbirnya 34 untuk genap 100. Untuk genap 100. Jadi perbedaan riwayat ini boleh diamalkan. Ada kalanya tasbih dilebihkan, ada kalanya takbir pun yang dilebihkan untuk jumlahnya genap 100. Dan ini bacaan ketika hendak tidur. Dan juga adab ketika hendak tidur membersihkan alas tidur itu sebelum kita letakkan badan kita atau nak meletakkan anak kita yang masih kecil di tempat katil mereka, tempat buaian itu. Sebelum kita letakkan bersihkan dulu kain, baik itu dengan sapu lidi ke atau dengan apa saja, khawatir di atas tempat pembaringan itu ada benda-benda yang berbahaya. Mungkin ada binatang, mungkin ada satu benda tajam yang tak sedar kita letak, kita kena, dan itu adalah akan membahayakan. Dan digalakkan juga berdoa. Apa doanya? Ini doa taudi', doa selamat tinggal ketika hendak tidur. Ya, ini mungkin tidur yang last day kita tidur. Allahu a'lam. Nak bangkit. Katanya Bismika Rabbi wada'tu jambi, dengan namamu wahai Allah aku letakkan badan aku ini. Wabika arfa'hu, dengan namamu juga aku angkat. Ya, ini ketika tidur tuh tak akan boleh tidur kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala, tak akan bangkit kecuali dengan izin Allah. Allahumma in amsakta nafsi farhamha. Ya Allah, bila engkau ambil nyawaku, yakni kalau dah tidur, an-naumu akhul maut, tidur ini saudaranya mati. Bila dah tidur, kalau tidurnya itu terus pulang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, farhamha, rahmati ya Allah. Wa in arsaltaha, kalau kamu pulangkan balik,
yakni engkau bangkitkan aku bangun balik, fahfadha bima tahfad bihi ibadakas salihin. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'hu faghfirli. Allahumma in amsakta nafsi fa'amha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfad bihi ibadakas salihin. Kalau engkau bangkitkan aku balik, wahai Allah, jagalah aku punya diri. Kalau aku kembali kepada engkau ambil nyawa aku, rahmati. Kalau engkau kembalikan aku ke dunia, yakni bangkit daripada tidurnya, jaga aku macam mana engkau jaga orang-orang saleh. Macam mana jagaan Allah kepada orang saleh? Ya beramal saleh. Bangkit daripada tidur bukan berpikir maksiat, tapi berpikir untuk beramal ibadah, amal yang saleh. Gerak. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه نفث في يديه وقرأ بالمعوذة ومسح بهما جسده. وفي رواية لهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم مسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده يفعل ذلك 3 مرات رواه بخاري ومسلم. 3 مرات رواه Bukhari wa Muslim. Maksudnya dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi tempat tidurnya, maka beliau meniup pada kedua tangannya kemudian membaca Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas serta mengusapkan kedua tangannya ke seluruh badannya. Dalam riwayat lain dikatakan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi tempat tidurnya pada setiap malam, maka beliau mendepetkan kedua telapak tangannya, kemudian beliau meniupnya lantas membaca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian beliau mengusapkan kedua tangannya ke seluruh badannya dimulai dari kepala, muka dan badan bahagian depan dengan diulangi 3 kali. Riwayat Bukhari dan Muslim. Aywa. Yani tangannya dirapakkan macam ni. Kemudian tiupan tanpa mengeluarkan ludah, tiupan 3 kali. Lepas itu baca kalau ada Qulullahu ahad, kalau ada birabbil falaq, kalau ada birabbin nas 3 kali. Kemudian ucapkan kepada seluruh badannya. Ustaz daripada kepala, kemudian wajah, kemudian tangan, apa semua badan semua sampai ke kaki. Kalau boleh gosok sini belakang sikit, walhasil semampu kita nak gunakan tangan gosok. Apa ada di tangan? Yang ada di tangan adalah ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Ada diniatkan apa yang kita lakukan ikut apa yang Nabi niatkan. Untuk ikut dapat sunnah Nabi, tauladan meneladani Nabi, ingin mendapatkan rahasia yang Nabi tahu. Kenapa Nabi buat macam tu? Gerak. Ini malam ini kita nak tidur jangan ada yang terlepas. Gerak. Wa 'anil Bara' bin 'Azib radhiyallahu anhuma qala قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيت مضجعك فتوضأ ووضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمان وقل اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك والجأت ظهري وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن مت على الفطرة وأجعلهن آخر ما تقول رواه Bukhari wa Muslim. Maksudnya dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhuma berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
kepada saya apabila kamu hendak tidur, maka wudu'lah lebih dahulu seperti wudu' untuk mengerjakan salat. Kemudian berbaringlah pada pinggangmu sebelah kanan seraya membaca Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik ragbatan wa Terus rahbatan terjemahannya ilaik. saja. Terjemahannya. Wahai Allah, saya menyerahkan diri saya kepadamu, saya menghadapkan wajah saya kepadamu, saya menyerahkan segala urusan saya kepadamu, dan saya sandarkan punggung saya kepadamu dengan penuh harapan dan rasa takut kepadamu. Tidak ada tempat perlindungan atau tempat keselamatan dari siksamu kecuali hanya kepadamu. Saya beriman kepada kitab yang engkau turunkan dan beriman kepada nabi yang engkau utus. Apabila kamu mati dalam tidur itu, maka kamu mati dalam keadaan bersih, dan jadikanlah bacaan itu sebagai penghabisan dari semua perkataanmu. Riwayat Bukhari dan Muslim. Tip husnul khatimah. Nah, dapatkan husnul khatimah? Ini salah satu tipnya. Apa itu? Wudu sebelum tidur. Adakah kalau dah ada wudu, perlu wudu lagi? Sunnah wudu lagi. Supaya perbuatan yang kita lakukan adalah berwudu sebelum tidur. Yani baru nak tidur, pergi wudu. Thumma taji' ala syaggika al-ayman. Berbaringlah kamu dengan samping badan kamu sebelah kanan. Yani macam posisi orang jenazah dalam kubur. Dengan kita meletakkan kita punya telapak tangan di pipi. Menghadap bila boleh itu katil menghadap kiblat afdal. Jadi posisinya kita menghadap kiblat dan dalam keadaan kita berbaring dengan bahu kita sebelah kanan. Macam posisi dalam kubur. Itulah untuk kita mengingati masa kita hendak tidur adalah keadaan yang kita perlu untuk pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tentunya bila keadaan itu menentukan apa kita punya nasib, kita dah masuk dalam tidur tu, kita dah di luar kontrol lah, maka hendaklah berada dalam keadaan sangat berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Bacalah ketika hendak tidur, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Kalau kamu buat itu, kamu mati dalam keadaan fitrah. Yani kalau malam tu tidur baca doa itu dan meninggal dalam keadaan tidur, meninggal dalam keadaan fitrah. Yani apa maksudnya dalam keadaan suci? Husnul khatimah atau bukan? Husnul khatimah. Binassil hadis. Dengan nas hadis ini. Setelah ada orang tahu benda ini, malam nanti tidur tak baca doa. La ilaha illallah. Nak dapatkan husnul khatimah itu dengan cara yang begitu mudah diajarkan oleh Nabi. Masih berat nak buat, apalagi yang mampu dia nak buat. Waj'alhunna akhira ma taqul. Jadikan ini zikir yang last kita baca. Sebelumnya baca tasbih 33, tasbih 33, takbir 33, bismillah mahya wa bika amur. Kemudian nak baca ayatul kursi, nak baca akhir surat al-Baqarah contohnya. Nak baca yang awal subhanallah ahad 3 kali tadi diusap semua sebelum yang ini. Bila sampai kepada yang last nak dibaca, baca yang ini. Selepas itu, khalas kita setengah tidur. Kalau pun nak berzikir, zikir dalam hati. Tenangkan pikiran. Ra. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فرشه قال الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي رواه مسلم.
maksudnya dari Anas radhiyallahu anhu bahawasanya apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak tidur, beliau membaca yang maksudnya, segala puji bagi Allah zat yang telah memberi makan dan minum kepada kami serta telah mencukupi dan memberi tempat kepada kami. Bukankah banyak orang yang tidak ada yang mencukupi dan tidak memberi tempat kepadanya? Riwayat Muslim. وعن خذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن يرقد وضع يده اليمنى تحت خده ثم يقول اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. رواه الترمذي وقال حديث حسن. ورواه أبو داود من رواية حفصة رضي الله عنها وفيه أنه كان يقوله 3 مرة. Dari Huzaifah radhiyallahu anhu bahawasanya apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak tidur, beliau meletakkan tangan kanannya di bawah pipinya kemudian berdoa yang maksudnya, wahai Allah, selamatkanlah saya dari siksaanmu pada hari engkau bangkitkan semua hambamu. Riwayat At-Tirmidzi. Hadis ini diriwayatkan pula oleh Abu Daud dari Hafsah radhiyallahu anha dan di situ disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa tersebut 3 kali. Naam, Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Ini doaku semua kumpulkan. Mana yang kita mampu untuk baca, kita baca. Mampu baca semua, kumpulkan. Letakkan dalam satu kertas photostat situ, letakkan dalam kita punya katil sebelah. Kalau susah masukkan laminate, letakkan dalam kita punya laci, hendak tidur baca dulu. Lepas itu tidur. Apa susahnya dengan berbuat demikian, ambil masa 10 minit ke walayallah, kalau baca lambat sikit 15 minit nak dapatkan husnul khatimah. Duduk 15 minit baca dapat husnul khatimah. Wallah, kalau kita serahkan umur kita seluruhnya untuk dapat husnul khatimah itu kecil berbandingkan kepada husnul khatimah yang akan didapat dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sikit je kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang al-mutahallin bil adab, yang menghiasi diri dengan adab-adab kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah anugerahkan kepada kita husnul al-khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Gerak. Kitab Sulamut Taufiq karangan Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Fasal syarat salat berjemaah, muka surat 33. Fasal syarat salat berjemaah, muka surat 33. Yang keenam, tertib solat imam dan makmum mesti sama. Yang ketujuh, makmum tidak menyalahi imam pada perbuatan sunat yang nampak buruk perbezaan padanya. Yang ke-8, makmum mesti berniat menjadi makmum ketika takbiratul ihram pada solat Jumaat. Pada solat-solat yang lain, makmum mesti berniat sedemikian sebelum dia mengikut imam dan waktu menunggu untuk mengikut imam pada perbuatan tersebut lama. Wajib ke atas imam berniat menjadi imam pada solat Jumaat dan solat fardu yang diulang. Niat tersebut sunat pada solat-solat yang lain. Berbicara Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam kitabnya Matan Sulamut Taufiq ila Mahabbatillahi ala Tahqiq, masih membahaskan tentang wajib-wajibnya atau syarat solat berjamaah. Syarat-syarat solat berjamaah setelah dibahaskan sebelumnya kedudukan makmum dengan imam, kemudian tidak boleh mendahului takbiratul ihram, makmum tak boleh mendahului takbiratul ihramnya imam, mengetahui perbuatan imam dengan melihat ataupun dengan mendengar suara, makmum dan imam mestilah berhimpun dalam masjid. Yakni walaupun jarak antara imam dengan makmum itu ada space, walaupun jauh juga, selagi dalam masjid atau imam di bawah, makmumnya di atas bumbung contohnya, selagi masih dalam bangunan masjid macam Masjid Nabawi atau Masjidil Haram contohnya, selagi dalam masjid maka jarak antara imam dengan makmum tak kisah, boleh saja selagi masih di dalam masjid. Hanya
bila makmum di dalam masjid itu tidak berdiri di saf di mana akhir saf jamaah bersama dengan imam, maka di sini makmum tadi terlepas fadilatul jamaah. Terlepas fadilatul jamaah artinya salat jamaahnya sah tapi tak dapat keutamaan pada salat berjamaah. Bila makmum tidak berdiri di saf di mana berakhir. Saf itu bersama dengan imam. Contohnya masjid ada 3 saf. Makmum datang daripada belakang, dia ambil saf yang paling belakang sendiri. Dia salat seorang saja. Sementara last makmum mesti ada di hadapan situ. Baginda Rasulullah SAW ketika selesai daripada salat didapati ada orang salat di belakang sendirian, tak berdiri di saf. Maka ditanya oleh Nabi, kenapa kamu seorang diri? Katanya, Rasulullah, tadi aku datang masuk masjid, aku dapati engkau dah pergi ke rukuk. Aku khawatir terlepas daripada mendapatkan rakaat dengan engkau, yang bangkit daripada rukuk, maka aku pun mengejar rukuknya Nabi tadi di belakang. Kata Nabi, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Engkau sungguh baik menginginkan mendapatkan rakaat bersama dengan aku, tapi cara engkau ini tak boleh kau buat. Jangan ulang lagi. Maknanya pergi ke saf. Kalau terlambat, tambahlah beberapa rakaat. Nah, yang masalah adalah bila jarak antara imam dengan makmum itu menghalang pandangan makmum terhadap imam. Imamnya di masjid, makmumnya di luar. Macam mana banyak pun juga berlaku kan sekarang dengan masjid ditutup, makmum berada di luar. Bila jarak antara imam dengan makmum tidak melebihi daripada 300 hasta, makmumnya di luar, imamnya di dalam. Kalau tak lebih dari 100 hasta, 300 hasta, maka salat jamaahnya sah. Kalau lebih maka tidak sah. Melainkan kalau makmumnya berada di luar masjid tapi terhalang antara makmum untuk ke imam untuk sampai, maka dalam hal ini tidak sah. Mesti tak ada halangan yang menghalang makmum menuju kepada imam. Nah, kemudian yang keenam, tertib salat imam dan makmum mesti sama. Nah, an yatawafaqa nadhmu salataihima. Hendaklah salat makmum dengan imam itu sama. Sama yang dimaksudkan di sini sama pada pergerakan, bukan pada niat. Bermakna kalau salat imam itu salat zuhur, makmumnya salat asar contohnya, maka dalam hal ini salat jamaahnya sah. Walaupun beza niat. Yang tak boleh itu bila salat makmum dengan salat imam, gerakannya tak sama. Seperti orang salat jenazah dengan orang salat fardu. Salat jenazah tak ada rukuk, tak ada i'tidal. Sementara salat fardu ada rukuk, ada i'tidal. Fahim dong. Maka dalam hal ini, atau seorang yang sujud tilawah, maka dia bukan tak sama dengan salat fardu. Maka antara imam dengan makmum ya tawafaq, hendaklah sama bentuk salatnya. Kalau niatnya makmum tengah salat sunnah, contohlah salat zuhur, imam dah selesai salat zuhur, makmum salat sunnah ba'diyah, ada orang baru datang ikut di belakangnya. Sementara tadi orang itu salat apa? Salat ba'diyatul zuhri. Yang di belakang enggak salat apa? Enggak salat zuhur. Kadang-kadang ada orang tepuk macam kan. Ada kata, jangan ikut, dia kata. Tak apa, biar dia ikut. Niat tak kisah, tak ada masalah. Adakah dapat fadilatul jamaah? Khilaf antara ulama. Adakah dapat fadilatul jamaah atau tidak? Paling tidak, dia menginginkan sholat itu dapat berjamaah. InsyaAllah dengan niatnya boleh dapat, berbandingkan dia sholat bersendirian. Jadi kalau ada orang ikut, walaupun seorang itu sholat sunnah, ada orang ikut, tak apa. Biar ikut. Naam. Wa an la yatakhalafa fi sunnatin,
tafhushul mukhalafatu fiha wa an yanwiya al-iqtida, dan hendaklah dia niat iqtida. Nah, makmum berniat menjadi makmum. Niat makmum hukumnya wajib. Niat imam nak sebut imam hukumnya sunnah. Niat makmum untuk sebut makmum hukumnya wajib. Syarat salat berjamaah bagi makmum menyebut makmum hukumnya wajib. Bagi imam tidak wajib. Hanya diwajibkan bagi imam niat salat menjadi imam dalam salat al-Jumu'ah dan salat i'adah. Salat i'adah ini salat mengulang. Seorang dah salat zuhur, ada orang baru datang nak salat zuhur balik. Atau dia nak salat dengan istrinya, dia salat zuhur kat masjid. Balik rumah, dia nak salat dengan istrinya, nak jadi imam. Maka dalam hal ini niatnya hendaklah dia sebut imaman. Kena sebut imaman. Kalau selain daripada solat Jumat dan solat i'adah, maka niat imam hukumnya sunnah. Karena apa? Karena orang kalau solat tak niat imam pun ada orang yang ikut, yang ikut itulah yang menjadikan solat itu jadi berjamaah. Kalau tidak, maka akan menjadi solat bersendirian bagi si imam tadi. Hanya menjadi pembahasan ahli fiqh, adakah imam kalau tak niat imam dapat fadilatul jamaah 27 atau tidak? Oleh sebab yang demikian, imam hendaklah juga niat imam untuk mengelak daripada tidak mendapatkan fadilatul jamaah pada salat berjamaahnya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Nah. Adakah swab test membatalkan puasa? Saya ingat benda ini sudah difatwakan oleh Majelis Fatwa. Boleh rujuk kepada Majelis Fatwa untuk mendapatkan jawaban yang akurat. Adakah benar tidur selepas asar itu tidak elok? Ya, benar. Tidur selepas asar makruh. Tidur selepas asar makruh disebabkan asar waktu yang berkat. Faham dong? Apakah hukumnya seorang itu tidur dalam keadaan meniarap? Juga hukumnya makruh, karena bertentangan dengan cara yang sunnah untuk kita tidur. Dan dikatakan bahawa tidur yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidur yang meniarap. Nah. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Doa syifa untuk Saifulizan bin Sidik, Nur Akmal binti Mukhtar, Nur Fiha binti Kasa, Nur Hasliza binti Jamad, Azizi Ramzi, Kamarul Zaini bin Abu Qasim, Said Syahrun Al-Qudsi. Oh, bukan Syahrun, mertuanya positif COVID. Zarazati binti Zakaria, Aqila binti Umar, Nuruddin bin Umar, Hidayah binti Umar, Razmah binti Sidik. Razmah binti Sidik. Hidayah binti Umar, Ustaz Haji Muhammad Hafasah bin Ahmad
Hafsa bin Ahmad. Ni Effendi, ni Rashid. اللهم ربنا سذب عنا وعنهم الباس اشف انت شافي وعافي انت المعافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا الما بسر الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin. Doa syifa khusus untuk mereka yang besar dan banyak sekali. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada mereka dengan segera, baik yang berada di tempat karantin atau berkarantin diri di rumah atau di mana saja. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan kepada mereka, afiah dengan segera, dan tidak menjadi sebab penularan wabah ini kepada sesiapapun ya rabbal alamin, daripada ahli keluarganya atau teman-temannya. Nasallallahu al-azim rabbal arsyil azim an yashfahum. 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 Nasallallahu al-azim rabbal arsyil azim an yashfahum bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa dipermudahkan urusan Amirul Faiz bin Idris Muhammad Muazzam Rusli dan keluarga Ihya Hakim Hamizul. Allahumma yassir kull asir yassir alaina wa alaihim kull asir fataysir al-asir alayka yasir. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير بالسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Doa arwah Muhammad Yusuf bin Adam dan juga doa arwah kepada mereka yang meninggal dunia disebabkan oleh karena COVID. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati, mengampuni dan menempatkan mereka bersama dengan orang-orang yang saleh. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalhum waghsilhum bil ma'i wath thalji al barad wa naqqihim min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyadu min ad-danas. Allahumma abdilhum daran khairan min diyarihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min azwajihim. Allahumma a'idhhum min adhab al qabr wa fitnati wa a'idhhum min adhab an-nar. وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. أكرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل مع الثبات والتمكين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Naam. Doa syifa khusus untuk Al-Habib Hussein bin Alwi Al-Attas, pemimpin Majlis Asmaul Husna Johor. Al-Habib Hussein bin Alwi Al-Attas, pemimpin Majlis Asmaul Husna Johor. Allahumma shfihi shifaan ajilan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Allahumma rabban nas adhib an habibana Hussein al-Bas اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم بسر اسمك الشافي أن تشفيه. نسأل الله العظيم بسر اسمه المعافي أن يعافيه من كل مرض يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بسر قولك المنزل على نبيك المرسل وإذا مرضت فهو يشفين اللهم اشفه. ونسألك بسر قولك المنزل على نبيك المرسل وننزل من السماء وشفاء وننزل القرآن شفاء ورحمة. اللهم نسألك بهذا القول أن تشفيه شفاء عاجلا يا رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولاddallin. Amin. Yang terakhir doa untuk kita semua, semoga Allah jaga kita, pelihara kita daripada segala wabak dan segala penyakit COVID dan lainnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita semua. Mudah-mudahan Allah lindungi negara kita, negara Malaysia. Allah Subhanahu wa taala angkat ini wabak dengan segera. Dan moga-moga kes yang meningkat sangat tinggi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segerakan berikan kesembuhan sehingga tak ada kes
di negara ini ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada mereka yang menguruskan, baik itu dokternya, nurse-nya dan semua yang volunteer untuk terjun membantu keadaan yang sangat genting saat-saat dan akhir-akhir ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan, berikan imdad dari Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melayan, untuk bekerja dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan usaha itu mereka diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala darjat yang tinggi, diberikan kekuatan, kesehatan, diberikan oleh Allah perlindungan. Mudah-mudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala layan mereka seperti mana mereka layan kepada para pesakit. Ya Rabbal Alamin, moga Allah Subhanahu wa taala memberikan ilham kepada mereka yang berusaha dan bernukus lumus menguruskan menguruskan untuk bagaimana COVID ini segera dihentikan atau tidak merebak di negara ini. Ya Rabbal Alamin, berikan kepada mereka kekuatan, berikan kepada mereka ilham, dan berikanlah kepada kami semua kesedaran, berikan kepada kami keupayaan untuk berdoa dan juga merayu kepada Engkau. Dan dengan rayuan ini Engkau angkat semua musibah yang menimpa ini. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Berikan kekuatan kepada kami untuk berhadapan dengan keadaan-keadaan yang mungkin sukar bagi kami. Berikan kekuatan, ketabahan, dan juga berikan daripadamu ya Allah segala kesenangan dan keselesaan daripada apapun yang berlaku. Jadikan kami dalam golongan orang-orang yang selalu memuji kepada Engkau apapun yang berlaku. Ala hadhihi rusal syamal akhirin wal akhirah binid qabul al majlis wa ila hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ربنا تقبل منا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرب ذلنا في ديننا مع للكتر أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخل أتقياء علماء نهضى بالخير ونفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا تعرفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع آمين يا رب. عصمة فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى رسولي نهضى بكل سولي، بالمصطفى رسولي نهضى بكل سولي، بالمصطفى رسولي نهضى بكل سولي. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عداد الدش الصحب، والحمد للإله في البدء وتناعي، حمدا كثيرا دائما محبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي. تقبل الله منكم.